Hai korang, istimewa untuk hari ni Zati nak share dengan korang 8 jenis trendy coffee yang korang boleh gunakan untuk korang punya bisnes cafe ataupun apa-apa jenis bisnes minuman lah. So yang ni Zati akan buat brown sugar shaken coffee. So firstly of course sebab dia shaken, so korang memang perlukan shaker. Shaker ada banyak jenis. Okay, yang macam Zati guna hari ni, kita guna yang plastik yang akrilik punya. So Zati masukkan lebih kurang 3 scoop lah. Untuk brown sugar syrup tu, Zati ambil je brown sugar syrup yang dalam kita punya brown sugar crystal ball tu. So Zati masukkan lebih kurang anggaran 2 scoop lah dia punya syrup dia tu. Okay, lepas tu kita masukkan air je. Air ni Zati buat yang lebih kurang 150. So kita tinggal shake je dia. Sekarang Zati nak letak dia punya brown sugar crystal ball dia punya jelly dia. So kalau korang nak tahu, actually brown sugar crystal ball ni diperbuat daripada konjac. So dia macam adalah tekstur jelly lah, tapi dia lebih kenyal. Rasa brown sugar dia pun memang dah kuat dah, wangi sedap. Zati masuk lebih kurang 3 scoop. So last sekali Zati tuang susu. So dah set kitanya brown sugar shaken coffee. So yang ni Zati nak buat yang versi minuman kopi panas pula. So Zati nak buat mocha and spener. Actually and spener ni dia berasal daripada negara Austria. Cumanya dia popular sebab sekarang dia tengah hype dekat negara Korea. So yang ni Zati buat mocha dalam 2 scoop lah, sebab kita nak buat minuman panas kan. So kita letak air panas 200 ml lah lebih kurang. So kita tepikan jap, kita buat dia punya whipping cream. So serbuk whipping cream ni 100 gram dan air ni kena guna air sejuk. So kalau 100 gram air sejuk dia kena 200 ml. Dia dipanggil sebagai ice spener ni sebab dia adalah cream base, sebab kita gunakan cream whipping cream yang banyak dalam kopi dia. So dah siap dia punya whipping cream. So untuk kalau kita buat yang ice spener ni, dia punya whipping cream dia tak boleh terlalu stiff sangat. Dia kena macam ni, tapi dia still nampak soft lagi. Dia tak jatuh tapi dia still nampak soft. So kita letakkan whipping cream tadi dekat atas. Last sekali kita sprinkle cocoa powder dekat atas whipping cream. So yang ni kita buat hazelnut coffee frappe. So ais ni Zati dah buat sukatan ikut saiz cawan. So yang ni Zati gunakan semestinya hazelnut coffee powder daripada Mixla. So letak 3 scoop juga. Dan kita masukkan susu. Susu pun 100 ml. Sikit je. Sebab kita nak buat frappe. Sebab frappe ni konsistensi dia lebih icy lah. Dia lebih berais kalau nak dibandingkan dengan milkshake. So tekstur frappe dia macam ni. Dia lebih icy lah macam saya cakap tadi. Dia macam ni. Korang dah tak perlu nak blend additional kacang hazelnut ataupun gunakan sirap hazelnut pun, bau dia dah kuat, dah wangi, memang dah kuat dah rasa nati dia tu. So kita letakkan whipping cream dekat atas. Dah siap kita punya hazelnut coffee frappe. So yang ni kita buat buttercream latte. So tadi Zati gunakan dalam 3 sudu butter. Dan Zati letak pula dalam 1 scoop gula caster. So kita kena whip dia sampai dia jadi kembang lah butter ni. So untuk bagi kita punya buttercream ni ada rasa kopi-kopi sikit, Zati letakkan serbuk latte Mixla ni dalam 1 scoop. Lepas tu kita masukkan whipping cream. Yang ni whipping cream Mixla yang tadi kita dah whip siap-siap bagi dia kembang. So kita tinggal campurkan je dan gaul bagi dia sebati.
So ini Zati gunakan juga powder latte. Digunakan dalam 3 scoop juga. So ini dalam 100 ml air panas untuk kita larutkan dulu coffee powder. Dan kita masukkan ais. Dan kita tuangkan susu. So susu dalam lebih kurang 150. So korang nampak tak? Tekstur dia sangat-sangat fluffy dia punya krim tu. Dia tak macam whipping cream biasa. So kita dah bagi butter tu kembangkan. So dia lebih fluffy. So yang ni kalau korang nak letakkan sikit caramel syrup untuk hias pun boleh juga. Dah siap. So cara nak minum dia, kita kena kacau dulu. Sesuai untuk orang yang tak suka sangat rasa kopi yang kuat dan jenis suka yang kopi yang ada rasa manis-manis dan juga creamy. Memang saya sarankan kalau korang try buat buttercream latte.